pusing sedikit. Tengok sini. Penyong, tengok nampak gigi sikit. Ya, betul ya. Diam, diam. Okay. Oh, jadilah. Dia nak kita buat apa? Dia nak kita buat apa? Boleh transfer dulu apa? Ha? Apa tu? Saya BP tinggal 5% takut. Oh, boleh boleh. Ha. Takut saya tak sempat transfer. Ya, boleh boleh. Oh, saya scan ni. Ha. Ni. Ya, betul. Ya, betul. 30 lah. Satu orang dua ke, Bang? Satu orang. Satu orang saja. Okey, terus. Kita ada okay, thank you. Okay, baik. Ini apa artinya? Boleh print t-shirt kat sini. Oh ya? Ah, next layar boleh pakai. Oh.
sendiri punya kartun kat tu. Bukan orang lain. Dah frame sajalah bos, ha? You before frame you tangkap gambar. Tangkap bola ya. Itu sofa mah. Betul betul. Jadi mana KL? KL bos, KL bos. Saya tengok yang macam city style, either KL either Johor. Oh ya. Biasa. Ya. Pakai city style sikit. Oh city style ya, betul betul. Jadi, ini ni kan? Kamu ke? Ada kena ya? Nih, ada sekali. Nanti kasih biru ah. Ha? Cari. Ini soal kita tutup nama mencari. Jadi tak? Bidu-bidu. Argentina. You dari Argentina? Oh, Messi dia punya hero. Messi dia punya hero lah. You bukan Malaysia man. Gila lah Messi. Maya muda suka Messi. Ya ya. Saya tak faham Maya lo. Betul betul betul. Mana tempat tu sama lo? Betul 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 betul. Kan satu negara dua negara lo. Tulis ah. Betul betul betul. Messi juga. Ha? T-shirt ah. Oh, boleh print. Print kecil. Nama print. Boleh, boleh apa? Ha. Okay. Kecil orang print. Okay, okay. Thank you, boss. Ya, yeah, thank you. Okay, pegang. Okay, pegang.